Okay, let's see. Apa soalan-soalan yang kita dapat hari ini? Cukup ke kau buat bapa aku macam ni? Macam mana nak kontrol gelak time berlakon? yang tu memang sangat seronok. Nak kontrol gelak, good question actually. Sebab ini I belajar daripada Rusdi Ramli ya. Kita kena buat macam ni. Macam tu. Kemana menghilang selama ni? Tak hilang ke mana-mana pun, kat sini je. Zul Arifin or Fatah Amin? Well, memandangkan dua-dua saya tak berapa kenal sebenarnya dari segi personality, jadi susah saya nak cakap kan. So lebih baik dua-dua lah. Asal lama tak berlakon sebab naskah yang bagus tu jarang datang kepada saya, jadi macam I really have to wait until I get a really good story. Sebab korang pun nak keluarkan duit kan, RM10, RM15 macam tu. Jadi saya pun nak pastikan, nak pastikan yang the money that you spend tu berbaloi lah. It's my tanggungjawab. Will you marry me? Budak botak hitam. Buncit tak? Tak buncit tak boleh lah. Just kidding. That's a joke. That buncit thing is a joke. Boleh. Berapa tahun terlibat dalam industri? Dah 17 tahun. Teringin nak jumpa. Jom jumpa. Akhir minggu ni dekat Singapura. Tapi nanti adalah promotion-promotion lain kan. Favorite food, Japanese, Thai and nasi padang. Nasi padang semua kena ada. Rindu nak tengok saya berlakon? Marilah kita jumpa dekat Bawagam hari Khamis ini ya, untuk Munafik 2. Munafik ada road to Singapore? Yes, this weekend. I'm going to be there. See you Saturday, Sunday. Kamu tak dengar Kak Maya buat single? Yes, I have a single dengan Kakak. It's called Getaway. And then lepas Munafik, kita akan kembali kepada Era FM untuk promosikan single yang seterusnya. Kenapa comel sangat? Comel ke? Hari ni mata bengkak. Tak comel. Mix apa? Mix macam-macam. Kita mix Melayu dengan Jerman. Bila nak berlakon lagi Rindu? Hello, bila nak berlakon lagi? Filem kita akan keluar dalam masa 2 hari lagi. Tak ada excuse lagi, okay? Jom, kita jumpa kat Pak Ogam.